tinggal kat Jumaat lah. Hah? Tinggal kat Jumaat lah. Tinggal Jumaat lah. Kenapa tak nak main? Tak pukul ni. Ah, nak tak buat dia. Ayuh, buat dia. Apa? Dia tak pukul dia, buat dia. Bila? Bila. Hah? Apa yang buat apa? Kau mendu? Bila. Bila dia? Sepi lah. Yang betul je awak nak hadir sebab pekerjaan. Ha. Agi awak nak tanya bawa ke donah. Tak tanya kerja kokong ke agi kan. Kenapa? Dia kata orang ni pun dia punya rumah. Haa, punya rumah. Lama tak, dia kena je. Tapi pun dia buat kena. Apa? Kuih, ada kata sejenis-jenis kuih ke bawah mana? Haa. Dia kena pergi. Kacang. Belah ke bawah. Ya. Hai, suruh nak lah apa yang bawah. Kena kena dia buat tanya pesapak peng bersihan kan. Apa yang boleh sama 2 juta, 1 juta. Nanti? Karena malam nak cik buat kuduk kuih. Malam nak cik? Haa, baru. Kuih basah, ha? Ya. Haa. Kan malam kan, burung kan je, kan? Je kupih anak kuih kan, nak okey kan? Ya. Kaya-kaya bisa goreng lagi, ya? Haa. Tapi pergi malam, borurum pergi. Borurum mentong, ha? Haa. Borurum kan bangga pergi, ya? Anak ya. Dah angkat lah. Haa, dah angkat. Haa, kadang adik minta lah. Ya. Nak adik no. Adik Rino? Adik Lun. Oh, Bajan Rau je? Haa, Bajan Lun je. Di kampung je, Hanabu dah. Tu jangan kena mana. Gek, gek, atas je. Kampung kat segi je? Ya, segi. Bandar mana? Awak bandar pandai nak awak suluk li? Anak awak suluk li bandar? Ha? Awak bandar anak pandai nak awak suluk? Anak li awak suluk awak bandar? Ha? Habis guna tsunami kan tu? Ya. Dia guna tsunami ya? Tapi anak-anak ni no. So, you pergi awak bandar lah. Dah buat tanya kalau tanya ayah, mak ayah pandai. Baru you tanya depan. Ya.